Kementerian Kesihatan Malaysia memaklumkan terdapat 16 kes pulih dan dibenarkan discaj hari ini, menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya adalah sebanyak 8,684 kes. Sehingga 4 Ogos pukul 12:30 hari tadi, hanya satu kes baharu dilaporkan dan kes tersebut adalah kes tempatan. Ini menjadikan jumlah kes positif di Malaysia adalah sebanyak 9,002 kes. Dimaklumkan satu kes tempatan hari ini dilaporkan di Perlis melibatkan seorang warga negara. Dimaklumkan juga tiada pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 125 kes.